السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة واسيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي ولا آله وصحبه وبارك وسلم اللهم نور قلوبنا bi nuri hidayatika kamana nawwarta al-ardha bi nuri abadan abada bi rahmatika arhamar rahmin yang saya hormati <coughs> saudara pengusi Dr. Sahir yang berbahagia Datuk Ashari yang dipertua pertama <coughs> yang berbahagia Ban Guru Haji Sanusi yang berbahagia Dr. Diauddin dan seterusnya para asatida tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. <coughs> Tadi telah pun kita dengar panjang lebar apa makna tarekat tapi sebenarnya banyak lagi aspek-aspek tarekat yang perlu kita ketahui dalam membentangkan kertas kerja yang bertajuk strategi memasyarakatkan tarekat dalam kehidupan moden saya fikir perlu juga saya jelaskan beberapa aspek mengenai tarikat supaya apa yang telah dijelaskan oleh Dr. Lutfi tadi boleh bertambah jelas Tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekian kita mulakan dengan kedudukan tarikat dalam Islam bagaimanakah kedudukan tarikat dalam Islam ini Bila kita telitikan dalam Quran dan Sunnah, kita dapat simpulkan bahawa tarekat memang disyariatkan di dalam Islam. <coughs> tarekat memang disyariatkan di dalam Islam. Malahan amalan tarekat inilah amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah di dalam Islam. Saya tegaskan lagi, Ilmu dan amalan terdekat ni lah. Ilmu dan amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah. Tapi ilmu dan amalan ini juga yang mula-mula dilupakan oleh ramai orang Islam. Kerana ada dalilnya, ada isyaratnya dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alam yakni amanu an tahsha'a qulubuhum lidzikra wa ma nazala minal haq. Adakah orang-orang yang beriman itu merasakan masanya belum sampai lagi untuk mengkhusyukkan hati bagi zikrullah dan membaca Quran? Ayat ini diturunkan kerana ada sahabat yang mengurangkan amalan zikir dan baca Quran pada satu ketika diturunlah ayat ini untuk mengingatkan para sahabat tapi ayat ini sebenarnya isyarat yang jelas bahawa ilmu dan amalan tarikat itulah yang mula-mula akan hapus, akan hilang ada satu asarus sahabah di mana Abu Darda bila bertemu dengan Ubadah bin Samit berkata wahai Ubadah maukah engkau aku sebutkan ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah maka kata Mubadah bin Samit silakan aku suka mendengarnya kata Abu Darda ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah ialah ilmu khusyuk itulah ilmu zikir ilmu tarikat sehingga pada masa itu <coughs> kalau kita masuk ke sebuah masjid Orang sedang menunaikan solat berjemaah. Kita periksa satu-satu daripada imam sampai makmum terakhir. Seorang pun tidak ada khusyuk. Tuan-tuan dan perempuan sekian. Ilmu dan amal terdekat ini disyariatkan memang banyak dalil-dalilnya. Malahan ada kajian yang telah dibuat menyimpulkan bahawa ayat-ayat Quran yang menyentuh mengenai zikrullah lebih banyak berbanding dengan apa juga amalan lebih banyak daripada ayat-ayat yang menyentuh apa juga amalan dalam Islam tapi peliknya amalan inilah yang di yang yang dipertikaikan oleh majoriti umat Islam. Saya katakan tadi ilmu dan amalan tarekat ini mula-mula disyariatkan oleh Allah. Kerana Allah Subhanahu taala memilih 5 ayat daripada 6660 ayat Quran untuk mula-mula disampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika baginda melakukan tahannus Beruzlah dan berhalwat di dalam gua Hira lima ayat daripada surah Al alaq kedatangan jibril membawa lima-lima ayat bukan hanya bukan hanya setakat jibril mengajar ngaji seperti ustaz mengajar ngaji muridnya lima ayat lepas itu jibril pun balik nabi pun dapat membaca tapi apa yang berlaku sebenarnya jibril bukan saja mengajar membaca lima ayat di suratul alaq Al tapi jibril mengajar amalan yang terkandung di dalamnya yang tersurat dan tersirat yang tersurat selalu dihuraikan oleh para ulama kerana membaca itu asas ilmu dan ini tak perlu saya terangkan Daripada sinilah dikatakan umat Islam membangun fizik, dari sudut fizikal membangunkan dunia ini dengan ilmu, dengan kemajuan. Sehingga umat Islam mencapai kegemilangan selama 700 tahun dari abad 6 sampai abad ke-14 Masihi tapi di samping itu tuan-tuan kita lupa satu lagi pembangunan yang terkandung dalam lima ayat suratul alaq yaitu pembangunan hati atau pembangunan rohani inilah yang tersirat di dalam ayat 1 dan ayat 3 bismillahirrahmanirrahim ikra' bismi rabbikal ladzi khalaq Ayat yang ketiga, ayat yang ketiga, Iqra' warabbukal akram. Siapa saja yang belajar ilmu tauhid dan memahami makna zikir dan tafakur seperti yang Allah contohkan dalam ayat 191 surah Ali Imran, tentu mereka akan dapat akan dapat memahami bahawa ayat yang pertama itu tersirat di dalamnya. Nabi kita Muhammad SAW diperintah supaya berzikir menyebut ismul zat Allah, Allah, Allah sambil tafakur kepada salah satu sifat Jalalullah Khaliku kulli syai'in Ayat yang ketiga Ikra' warabukal akram juga tersirat di dalamnya perintah supaya nabi kita berzikir Allah Allah sambil tafakur sifat Allah Al-Akram yang mewakili sifat-sifat Jamalullah sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala sebab itulah Pertemuan Jibril dengan Rasulullah bukan satu pertemuan yang ringkas seperti pertemuan seorang ustaz mengajar mengaji muridnya yang cerdik lima ayat. Mungkin dalam beberapa minit sudah selesai. Tugas Jibril sangat ringan dan Nabi pun tak susah. Tapi dalam catatan kitab sahih muslim kita dapati jibril menghadapi masalah dan nabi kita sendiri pun menghadapi masalah nabi kita menghadapi masalah ini kita dapat lihat daripada apa yang terdapat dalam kitab hadis muslim antara lain rasulullah meluahkan masalah dia dengan menyebutkan ma ana biqahrin nabi yang sudah berusia 40 tahun paling cerdik paling fasih takkanlah tak boleh baca lima ayat ni sehingga nabi perlu cakap kepada guru dia Jibril ma'ana korin tidak munasabah tapi kata-kata nabi ini menunjukkan yang ya sebagai bukti sebagai korinah yang jelas bahawa Rasulullah tidak tahu nak melakukan apa yang Allah perintah yang tersirat di dalam dua ayat ini kerana itulah maka Jibril sebagai guru dia faham bertindak mengajar apa yang Rasulullah tak boleh buat yaitulah zikir Allah Allah sambil tafakurkan khaliku kulli syai'in dan zikir Allah Allah sambil tafakurkan al-akram Nabi lakukan dan ini disebut dalam hadis muslim Fa akhadhani fa ghattani hatta balagha minni al juhdu arsalani Maka Jibril pun mendakap dan mendakap aku dan menyelimutkan aku sehingga Jibril tahu aku bersungguh-sungguh maka dilepaskannya dilepaskanlah aku walaupun kata-kata Rasulullah ini ringkas tuan-tuan tapi sebenarnya boleh jadikan korinah atau bukti yang jelas bahwa Jibril mengajar Rasulullah zikir ismul Allah Allah sambil tafakur kepada sifat jalal dan sifat jamal Allah Subhanahu wa taala. Lebih jelas lagi bila kita lihat apa yang berlaku kemudiannya. Sesudah, sesudah proses itu berakhir Berapa lama kita tak tahu Tapi tentu mengambil masa yang lama Allah saja yang tahu berapa lama Tapi kita boleh lihat Kesannya Zikir yang dilakukan oleh Rasulullah Diajar oleh Jibril Setelah Berpisah kedua-duanya Rasulullah turun balik ke rumah kita dapati dalam laporan uh, dalam kitab Sahih Muslim juga Rasulullah berasa lemah seluruh tubuh berasa sejuk lalu baginda segera berbaring dan diselimutkan oleh Khadijah dan Rasulullah berbaring sampai satu dua hari lepas itu barulah barulah tubuh badan begini stabil balik dan beliau hati beliau berasa tenang. Inilah di, diterangkan oleh Allah yang kita semua tak sedar. Kesan ini diterangkan oleh Allah yang kita semua tak sedar. Dalam ayat 23 surah Muzammil yang tadi sudah dibentangkan oleh Dr. Syed Lutfi Bismillahirrahmanirrahim Allahu nazzala ahsana hadisi kitabam mutasyabiham masaniya taksairu minhu juludul ladhina yakshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa kulubuhum ila zikrillah soal siapa yang mula-mula merasakan pengalaman rohani jasmani seperti yang Allah sebut dalam ayat 23 surah Muzammil surah Muzammil jawabannya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janganlah disangka bila kita dengar ayat Quran boleh mengletah kemudian boleh tenang seperti ini tidak Tapi rasa takut sehingga menggeletah Diikuti dengan rasa tenang Seperti yang diceritakan dalam ayat ini Mesti merusi proses Tikir dan tafakur Itulah dilakukan oleh Rasulullah SAW Diajar dipimpin oleh Jibril Daripada sinilah kita nampak jelas tuan-tuan Macam mana pentingnya tarikat dan bagaimana pentingnya kepimpinan syih dalam ilmu terekat begitu juga ilmu-ilmu lain dalam Islam daripada sini kita nampak eh, kenapa Allah pilih 5 ayat daripada 6,660 ayat Quran kerana 5 ayat ini mengandungi unsur yang sangat penting bagi pembangunan manusia fizikalnya dan kerohaniannya dunia dan akhiratnya dan itulah asas kejayaan nabi membentuk umat Islam sebagai umat yang terbaik umat wasatan itu maknanya umat terbaik bukan umat sederhana umat yang sederhana tapi umat yang terbaik bismillahirrahmanirrahim kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas itulah sebenarnya macam mana umat Nabi Muhammad ini boleh sebaik-baik menjadi sebaik-baik umat kerana dibangunkan di atas ya, aspek akliah dan kolbiah manusia boleh membangun sebenarnya dunia akhirat dengan dua bakat yang Allah kurniakan iaitu akliahnya dan kolbiahnya I eh, sebab itulah <coughs> ilmu dan amalan tarekat ni amalan yang mula-mula disenaiakan oleh Allah lalu diamalkan oleh umat Islam bersama Rasulullah semasa di Mekah selama kira-kira 11 tahun atau lebih sehingga diperdukan solat pada malam Rasulullah di Isra Mirajkan. Sebelum solat di fardukan apakah amalan yang mereka lakukan yang nyata dua pertama zikir kedua membaca Quran ada satu ayat makkiyah yang menegaskan bahawa umat Islam walaupun tak ramai semasa di Mekah bersama Rasulullah mereka berzikir baca Quran Bismillahirrahmanirrahim wala tadrudil ladina ya'uduna rabbahum bil ghadati wal asiyi yuriduna wajha Ya Muhammad engkau jangan halal orang-orang Islam sahabat-sahabatmu mereka itu sepanjang masa malam dan siang berzikir baca Quran yang mereka mau Allah ini tujuan orang berterikat pun orang terikat itu mau Allah ayat ini sebab nuzulnya kita tahu kerana ada wakil-wakil daripada kaum Quraisy supaya Nabi Muhammad menjauhkan diri jangan bagi sahabat-sahabat ini berdekat dengan Nabi kerana keterampilan mereka tidak sesuai dengan tokoh-tokoh Quraisy tidak sesuai menyakitkan pandangan mata lalu mereka mahu supaya Nabi Muhammad menjauhkan diri supaya ketua-ketua Quraisy mudah berunding senang berunding tapi Allah Taala larang wala tatrudil ladina yad'una rabbuma akhirnya Ya Muhammad engkau jangan Jangan halau Tuan-tuan dan perempuan sekian Sesudah berhijrah Adakah amalan zikir ini diberhentikan? Tidak Ayat 28 suratul kahfi Bismillahirrahmanirrahim Wasbir nafsaka ma'al ladhina yada'una rabbahum bilghadati wal'asiyyi yuriduna wajah Ya Muhammad. Ya Muhammad. Sabarkan saja hatimu untuk untuk terus bersama orang-orang mukmin sahabat-sahabatmu. Mereka itu sepanjang masa dan siang sentiasa mengingati Allah. Yang mereka mau Allah. Ini latar belakang sejarahnya berkenaan dengan orang-orang Yahudi. Jadi jelas tuan-tuan. Eh? Sama ada di zaman Mekah, Madinah, terus. Terus berfikir Terus membaca Quran. Jadi macam manakah? Maka bagaimanakah kita nak tolak ilmu dan amalan mereka ini? Tuan-tuan dan puan-puan sekian. Tadi Dr. Said Utwi pun sudah apa terangkan ya hubungan tarekat dengan tasawuf. Tarekat adalah asas utama bagi ilmu tasawuf ni. Sebab itulah biasa disebut at-turuq as-sufiyah. Tapi kita dengar, saya sendiri mendengar setengah orang alim dia kata tasawuf lain tarekat lain. Jangan disangkut-sangkutkan. Padahal yang sebenarnya tarekat itu adalah amalan utama dalam ilmu tasawuf. Ya. Semua ulama tasawuf adalah ulama tarekat. Saya sendiri pernah mendengar ya. Imam Ghazali itu bertasawuf tidak bertarekat. Menjadi orang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tasawuf kita pelajari lah Kerana baik tapi tarikat tak perlu Ini kan pandangan yang yang ganjil tuan-tuan Kalau orang yang begini Baca betul-betul kitab Ithya atau Artikel-artikel Imam Ghazali Rasail Ghazaliah Tentu sekali kita akan temui Bahawa Imam Ghazali adalah pengamal terekat kalau kita telitikan dalam setengah kitabnya seperti Ayyual Walad wahai anakku Imam Ghazali pun menceritakan apabila aku beramal 40 hari maka aku dikurniakan oleh Allah satu ilmu yang sebelumnya aku tidak tak ada bila aku tambah lagi amalan 40 hari maka aku dikurniakan oleh Allah amalan lain ah, ha, begitulah kata Imam Ghazali tuan-tuan dan perempuan sekian memang wujud wujudnya gulungan-gulungan orang mukmin yang menentang ilmu dan amalan terdekat ini sepanjang zaman dulu dan sekarang kita lihat di zaman Imam Malik pun sudah wujud kalau Imam Malik meninggal dunia tahun 167 Hijrah. Maknanya di pertengahan abad kedua Hijrah pun sudah wujud orang yang menolak orang yang menolak menentang ilmu tarekat. Kata-kata Imam Malik terkenal, eh? Man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Wa man tasawwafa wa lam faqad tazandaka. Faman jama'a baina ma faqad tahaqqaqa. Hakikatnya kata-kata Imam Malik ini ialah wujudnya orang yang menolak ilmu tarekat ilmu tarekat tasawuf. Menolak wujudnya hakikat. Apakah hukum tuan-tuan eh? Apakah hukum seorang mukmin menolak ilmu tarekat, ilmu dan amalan tarekat Saya nak sebutkan apa yang disebut oleh Syekh Abdul Wahab Syahrani dalam kitabnya Anwar Qudsiyah. Antara lain Syekh Abdul Wahab Syahrani meninggal dunia tahun 973 atau 74 Hijrah. Beliau menegaskan iyyaka antakula anat turuka as-sufia lam yakti biha kitabun wala sunnatun fa innahu kufrun kamu anda jangan sekali-kali bercakap tarekat-tarekat orang sufi itu tidak ada asahnya dalam Quran dan sunnah kata-kata anda seperti itu membawa ke kufuran. Lalu beliau menyambung fa innaha fa inna kullaha saddaha wa lahmuha akhlaqun muhammadiyah Seluruh amalan tarekat orang sufi itu kulitnya isinya zahirnya batinnya adalah akhlak Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saya tak bimbang yang hadir ni semua yang hadir ni insya Allah ahli tarekat Yang kita bimbang yang tak hadir Tuan-tuan dan puan-puan sekian Mari kita tengok definasi dan konsep tarikat ni Tadi sudah diterangkan juga eh. Apa yang telah diterangkan oleh Syed Lufi tadi kalau saya terangkan sekali lagi pun tidak apa, saya lihat dari sudut lain. Di sini saya ada bawakan dua definisi. Yang pertama definisi yang dibuat oleh Maulana Muhammad Zakaria Kandahlawi. Ya, meninggal dunia 1986 dalam kitabnya As-Syariah wa Tariqah. Apa kata beliau? At-tariqatu hiya at-tariqatu allati yumkinu biha al-usul ila darajatil ihsan. Ini definisi yang paling mudah untuk kita pahami. Tarekat itu ialah jalan mujahadah zahir dan batin yang membolehkan seseorang mukmin sampai ke derajat ihsan. Maknanya bila kita beril, Ber, beramal dengan ilmu dan amalan tarekat dengan cara-cara yang telah diterangkan oleh Syed Lutfi tadi selengkapnya kita akan disampaikan oleh Allah ke derajat ihsan hmm. kemudian definasi yang kedua Syed Jirjani eh, meninggal dunia tahun 816 Hijrah dan kitabnya At-Takrifat At-tariqatu hiya sirah muhtasalah li s ila Allah min qad il manazil wa taraqqi fil maqamat. Cuma saya nak terangkan di sini ya. Semasa saya belajar ilmu tasawuf tapi belum belajar tarekat, guru-guru tasawuf yang ajar saya dia kata, ya. Dia ajar konsep tahliah dan tahliah Tahliah ini membersihkan sifat-sifat madmumah daripada hati. Tahliah menghiaskan sifat-sifat mahmudah di dalam hati. Tapi cerita begitu saja. Apa caranya? Adakah kita nak buang begitu saja? Jawapannya, cara nak membuangkan sifat-sifat yang jahat menghiaskan sifat-sifat yang terpuji tidak ada cara lain mesti menerusi tarekat inilah yang disebut dalam istilah dalam apa ni definisi syekh jirjani ya min qatil manazil tadi sudah diterangkan mesti menghadapi ya berbagai keadaan hati dan nafsu hati yang keras hati yang mati, hati yang berpenyakit, hati yang buta, hati yang lalai, nafsu yang amarah. Mesti ini diatasi. Cara apa? Cara tadilah, ya, sudah diterangkan. Karena tarekat itu merupakan satu madrasah yang lengkap. Menurut tarekat, insyaAllah keadaan ahwal kalbiyah ini dan juga nafsu akan dibantu oleh Allah dibaiki oleh Allah subhanahu wa ta'ala begitu juga wattaraki fil maqamat meningkat peningkatan sifat-sifat yang baik Allah mula kurniakan sifat taubat diikuti sabah, diikuti syukur khawb, rojak tawak, zuhud, tawakal, reda mahabbah yang biasa itulah sembilan sifat. Tuan-tuan dan puan-puan sekian, kemudian kita tengok tarekat dilihat dari sudut asas agama Islam. Asas agama Islam ada tiga. Tuan-tuan boleh buka mukadimah buku mukadimah, mesti ke hadis yang diterbitkan oleh Yakim. Dalam buku Muqaddimah Mestika Hadis ada satu tajuk Rukun Agama Islam 3 Islam, Iman dan Ihsan berdasarkan kepada hadis Yang diwetkan oleh Senang Umar <coughs> Ketika Nabi dihujani Pertanyaan oleh Jibril yang menyupa manusia Mal Islam, Mal Iman, Wa Mal Ihsan, Wa Sa'ah ya. <coughs> Jadi Tarekat ini tuan-tuan kita boleh lihat dari tiga asas agama Islam ini <coughs> pertama kita dapat kita boleh lihat ya menerusi apa dia menerusi ayat 16 surah Al-Jin kerana ayat 16 surah Al-Jin ni menyebutkan tentang agama Islam tapi Allah gunakan istilah at-tariqah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in la wistaqamu ala at-tariqati la askainahum ma an ghadaka. Sekiranya manusia itu istiqamah ala tariqati di atas jalan di atas tarekat ini ramai ahli tafsir menafsirkan at-tariqah dengan ayyul islam At-Tariqah itu ialah agama Islam. Nasjaya kami akan kurniakan kepada mereka rahmat dan nikmat dari dan batin dunia akhiratnya melimpah ruah. Orang ya, manusia yang beragama Islam tuan-tuan berdasarkan kepada ini terbagi kepada dua. Pertama yang boleh istiqamah. Kedua yang tidak boleh istiqamah. Yang boleh istiqamah ini tentunya khusus. Karena itu dijanjikan oleh Allah dengan janji yang khusus. Mereka akan dikurniakan rahmat dan nikmat zahir dan batin yang melimpah ruah dunia dan akhirat. Tapi yang di samping yang khusus ini ada yang umum. Sebab itulah. Sebab itulah tarekat terbagi kepada dua ya. tarekat yang khusus yaitu yang dapat menyempurnakan tiga asas agama Islam yang tersebut mereka digulungkan dalam gulungan muqarrabun <coughs> digulungkan dalam gulungan al muqarrabun kita boleh tengok dalam surah al waqiah ayat 10 sampai 14 bismillahirrahmanirrahim As-sabikun as-sabikun Ula'ikal muqarrabun Fi jannatin na'im Sullatum minal awwalin Wa qalilun minal akhirin Tuan-tuan dan puan-puan sekian Jadi gulungan muqarrabun ini Sebelum Allah menyebutkan muqarrabun Allah dahului dengan kalimah as-sabiqun nasabiqun ulaikal muqarrabun mengapa Allah ke, mengapa Allah dahului dengan kalimah as-sabiqun nasabiqun ulaikal muqarrabun karena as itu ialah orang-orang mukmin yang terus-menerus tenggelam dalam amalan zikrullah. Karena Rasulullah SAW pernah menjelaskan dalam satu sabdanya makna as-sabiqun. Rasulullah bersabda as-sabiqun alladzina yastahtiruna fi dzikrillah. Nah, jadi kerana itulah tuan, -tuan tarikat yang khusus ini memulihkan seorang itu sampai ke derajat ihsan itulah gulungan muqarrabun adapun ada tarikat yang umum ialah orang-orang Islam yang hanya dapat menyempurnakan dua asas daripada tiga asas agama Islam iaitu Islam rukunnya lima dilakukan dan iman rukunnya enam dipegang sebagai eh uh, akidah <coughs> mereka inilah disebut dalam surah waqiah gulungan ashabul maimana <coughs> kemudian tarekat madrasah rohaniah yang lengkap tadi sudah disebutkan oleh Syed Lutfi maksud saya pun sama juga bahawa tarekat ini merupakan madrasah kerohanian memang lengkap kerana diistihadkan oleh ulama tasawuf sejak dahulu sampailah sekarang di abad ketiga sampai abad yang keempat hijrah Syekh ada mencatatkan sudah terdapat 10 aliran tarekat antaranya ialah tarekat Mukhasibiyah tarekat Taifuria dinisbahkan kepada Abu Yazid Bustami. Apa yang penting tuan-tuan ni? -tuan, eh? Kesan-kesan ilmu dan amalan, pengajaran mereka ni sampai sekarang masih kita boleh lihat. Katalah Abu Yazid Bustami, kita boleh pergi ke Iran, kita boleh tengok ke masjid dia. Beliau dikebumikan di depan masjid. Masjid itu masih masih cantik lagi tempat beliau berzikir pun ada kalau Abu Yazid Bustami meninggal dunia 262 hijrah sudah berapa ribu tahun 1200 tahun begitu jelas itu belum tokoh-tokoh yang lain Abu Qasim Al-Junaidi Al Al-Baghdadi meninggal dunia 297 hijrah tarekat Nuriyah nisbahkan kabar Abdul Hussein An-Nuri meninggal dunia 295 hijrah ini adik-adik sepenguruan syahliyah maksud saya tuan-tuan kita nak letak mana ni belum lagi kita tengok kitab-kitab Tabakatul sofiah khiliatul awliya semua ini menyenaraikan menyenaraikan ulama tasawuf ulama tarekat tapi yang pelik macam mana wujud juga orang yang bermati-matian bukan saja menolak tarekat tapi menyesatkan orang-orang tarekat begitu mudah. <coughs> <coughs> Saya nak nak sebutkan di sini tuan-tuan ya. Ay, cuba kita tengok ya. Kenapa apakah faktor-faktor yang menyebabkan tarekat terpinggir? Orang ramai tak tahu, ya. Pertama, kerana ilmu dan amal tarekat ini bersifat khusus. Ya. Tarekat, ilmu dan amal tarekat itu khusus. Tidak seperti rukun Islam yang lima, rukun iman yang enam. Tapi, tapi amalan yang membawa kepada derajat ikhsan itu khusus sangat. Kita boleh lihat khususnya amalan tarekat ni bagaimana Sena Ali diajar zikir la ilaha illallah oleh Rasulullah. Bagaimana Abu Bakar As-Siddiq diajar oleh Rasulullah zikir ismul Zad Allah Allah. Karena hmm. itulah khusus tuan-tuan ya. -tuan. Sebab khusus inilah ya. Ramai orang tak tahu. Para ulama pun tak tahu. Imam Ghazali tahu adanya tarekat, kepentingan tarekat itu pun disebabkan ada faktor yang menyedarkan beliau. Yaitu apabila beliau balik ke rumah, dia nampak kelebihan adik lelakinya. Kelebihan kerohanian adik roh, adik lelakinya. Inilah yang mendorongkan beliau bertanya bertanya akhirnya belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu tarekat. Beramal selama 11 tahun. Imam Ghazali. Sesudah beliau... ...bergelar hujjatul Islam. Di Mesir pun ada seorang tokoh. Izzuddin Ibn Abdul Salam. Kalau Imam Ghazali meninggal dunia di 505 Hijrah. Izzuddin meninggal dunia... ...660 Hijrah. Beliau belajar ilmu tarikat pun. Sudah lewat umurnya. Itu pun... Ada sebab seorang ulama tarekat tasawuf daripada Maghribi dihalau oleh kajian Maghribi sampai Iskandariah. menarik perhatian Izuddin ibn Abdul Salam. Beliau belajar tarekat Sadaliah. Sebelum beliau belajar pernah ditanya oleh orang tuan apa apakah kita boleh berfikir Allah Allah saja dia bagi petua tidak boleh tetapi setelah beliau belajar tarekat sazaliah kerana dalam tarekat sazaliah ni memang ada zikir Allah Allah maka beliau tarik balik pandangannya itu boleh kita berzikir Allah Allah ada lagi seorang tokoh tokoh tauhid yaitu Syekh Fahruddin Razi Ar-Razi meninggal dunia 606 Hijrah. Beliau belajar ilmu tarekat Kabrawiyah pun sudah lewat, itu pun secara kebetulan. Menurut setengah cerita, bila beliau memberi sarahan begini, orang ramai memang ambil perhatian tapi ada seorang tua dia buat dek saja. Lalu dia pun jumpa orang tua ni Kenapa tuan tak pedulikan cakap saya? Semua orang tengok yang ambil perhatian. Lalu orang tuan ni tanya balik dia. Saya nak tanya, betul ke kalau kita nak kenal Allah itu mesti kita tahu seribu satu dalil? Saya Al Razi terperanjat. Eh, ini bukan orang bodoh. Ini orang alim. Pendek cerita akhirnya tuan-tuan dia jadi murid orang tua ini. Siapa orang tua ini? Syekh Najmudin Al-Kubrah. Tarikatnya tarikat Kabrawiyah. Itulah muridnya. Saya sendiri pun ikut tarikat sudah 42 tahun. Sudah jadi pensyarah 10 15 tahun. Semua terlewat. Agak saya bukan saya saja ramai di sini terlewat tapi masih baik ya. Imam Abu Hanifah pun dia kata Mujurlah aku belajar terikat disimpulkan dengan kata-katanya laula sunnatani lahalakan nu'man kalau tidak kerana dua sunnah Rasulullah yang dahir yang batin binasa pasal apa tuan-tuan beliau asyik beristihad di bidang fiqah tapi akhirnya beliau bertemu dengan Ja'far As-Sadiq meninggal dunia 148 Hijrah. Eh, Abu Hanifah meninggal dunia 150 Hijrah. Nasib baik aku dapat belajar walaupun hujung-hujung umur aku. Maknanya tuan-tuan jangan kita sampai mati tak belajar tarekat. Insya-Allah. Kemudian tentang strategi itu, saya fikir tak penting sangatlah eh. Saya pun dah diberi amaran oleh. Inilah selalu yang saya duka cita eh. Tentang strategi ini tak ada masalah apa-apa eh. Saya bacakan segi lalu saya. Pertama sekali orang-orang tarekat ni sendiri, syekh-syekh tarekat ni sendiri mestilah dibetulkan. Ya pada dia ikut apa yang sebenarnya ikutlah jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ndaklah apa itu kuatkan ketakwaan dan tawakal ya ha. seperti apa yang ditunjukkan oleh setengah orang-orang sufi misalnya Abu Hasan Sazali ya Abu Hasan Sazali itu dimusuhi oleh ramai ulama fiqah termasuklah Syekh Abdul Karim seorang fakir besar dalam mazhab maliki sehingga murid-murid Abu Hasan segala ini macam marah sangat nak pukul ya tapi Abu Hasan sekali jangan kita doakan dia ingatlah macam mana nabi ya doa kepada kaum quraisy yang mendalimnya Allah mahdi kaumifainnahum layalamun kalau sekiranya si Abdul Karim tak ikut tarekat kita anaknya nanti insyaallah kalau tak anaknya cucunya Betul tuan-tuan. Cucu si Abdul Karim Ibnu Atillah menjadi fakih besar juga memusuhi murid Abu Hasan Sazali, si Abu Abbas Mursi. Abu Abbas Mursi dia berdoa. Satu malam tuan-tuan, Ibnu Atillah curi-curi belajar dalam pengajian Abu Abbas Mursi. Malam itulah beliau jadi muridnya. Akhirnya terkenal, ya. Yeah? memberi sumbangan yang besar di bidang ilmu tarekat terutamanya kitabnya apa itu Hikam Ibnu Atillah. Ah, tadi kalau tak ada kitab Hikam insya-Allah Dr. Said Lutfi tak boleh tunjuk kita. Ya. Empat tingkat zikir dan tiga jenis nur, nur intiba, nur ikbal dan nur Alwison itu dipetik daripada apa kitab eh uh, hikam ibnu atillah ini ini inilah yang kita nak ikut eh maknanya orang tarekat ni dimusuhi dimaki disesarkan. berdoa saja kepada Allah mudah-mudahan mereka ni kalau tak semua sebahagiannya akan ikut tarekat yang kedua dari sudut strategi ilmu tuan-tuan bila baca senilah itu mudah ya. Eh? Keempatnya, strategi menghidupkan akal dan hati. Ha, ini memang kerja orang syekh-syekh tarikat. Eh? Akhir sekali, strategi dari sudut amalan dan strategi dari sudut uh, keperluan gaya hidup. Ha, ini biasanya orang yang bermasalah. Ini cukup baik. Eh? Ramai orang belajar tarikat ni kerana ada masalah hidup ada kerana nak kahwin ada kerana uh, masalah ekonomi ada kerana sakit dan sebagainya akhir sekali gulungan sasaran ni ya. eh saya sebutkan situ ada banyak sasaran yang perlu di di apa diutamakan akhir sekali strategi dari sudut visi dan misi saya fikir tak perlulah saya bacakan tuan-tuan boleh baca sendiri Wallahu alem, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.